إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وآله وأصحابه الكرام، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ووالديهم وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، وإلى روح مؤلف هذا الكتاب شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد محيي النفوس صلاة تسعدنا بها في جميع الدروس، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما جهلنا، وذكرنا ما نسينا، وانفعنا بما علمتنا، وجعلنا من المخلصين. اللهم افتح قلوبنا في طلب العلم، ورزقنا الإخلاص فيه والعمل به والنشر به حتى يأتينا اليقين. اللهم افتح قلوبنا فتوح العارفين، وفقهنا في الدين، وعلمنا التأويل، وآتنا بفضلك أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صلى الله وسلم عليه وعلى آله، والحمد لله رب العالمين. أما بعد، فقال شيخ المؤلف رحمه الله تعالى، نفعنا الله به وبعلومه وبركاته وعلوم مشايخنا وبركاتهم في الدارين، آمين يا رب العالمين. كتاب مؤلف رحمه الله، كتاب الصوم، كتاب الصيام. يجب صوم رمضان باستكمال شعبان 30 يوما أو برؤية عدل الهلال، وإذا رؤي الهلال ببلد لزم من وافق مطلعهم مطلعه. ولصحة الصوم شروط إلى آخره. Kata Al-Imam Al-Alim Al-Allamah Al-Faqih Al-Habib Abdullah bin Abdul Rahman Bafadal Al-Hadrami Rahimahullahu Ta'ala. Katanya Kitabus Siyami, ini satu kitab pada menyatakan hukum berpuasa. Puasa, puasa daripada sudut lughah bermakna mutlaqul imsak, semata-mata menahan diri. Sama ada menahan diri daripada bercakap, sama ada menahan diri daripada bergerak, sama ada menahan diri daripada bersuara, sama ada daripada menahan diri daripada melakukan sesuatu, menahan diri daripada apa pula. Menahan diri itu semata-mata imsak, semata-mata menahan diri itu dah dinamakan sebagai berpuasa. Menahan diri daripada apa tu tak dimikir lah, itu daripada sudut bahasa lah. Dengan makna lughawi ini, dalam Quran ada menghikayatkan kalam Sayyidatina Maryam, ibu kepada Sayyidina Isa AS, ketika balik bawa bayi Nabi Isa tu, ketika lepas beranak bawa balik mai ke kampung dia tu, dia kata, inni nazartu lirrahmani sawma falan ukallimal yawma insiyah. Aku telah bernazar kepada Tuhanku, inni nazartu lirrahmani sawma, aku telah bernazar kepada Tuhanku akan saum, puasa. Sini dengan maksud mutlaqul imsak, maksud aku telah bernazar kepada Tuhanku untuk tidak berkata-kata dengan sesiapa. Falan ukallima al-yawma insiya, maka tidak akan bercakap aku dengan seseorang manusia pun pada hari ini. Itu antara makna saum daripada sudut bahasa. Adapun pada sudut istilahnya, al-imsak lah, imsak juga, tapi imsak maksus, menahan diri yang khusus, iaitu menahan diri daripada segala yang membatalkan puasa. Al-imsaku an jami'il mufattirat, al-imsaku an jami'il mufattirat min tulu'il fajri ila ghulubi syamsi biniyatin makhsusatin.
Maka puasa daripada sudut agama dalam bab kita ni, dalam bab syarak, di imsak yang khusus, dia bukan mutlakul imsak, menahan diri yang khusus, iaitu al-imsaku an jami'il mufattirat, menahan diri daripada keseluruhan perkara yang membatalkan puasa, segala perkara yang meleraikan puasa. Bila min tulu'il fajri, daripada terbit fajar subuh, ila ghurubi syamsi, kepada terbenam matahari maghrib, subuh sampai maghrib, biniyatin makhsusatin, dengan niat yang khusus, dengan niat yang khusus. Maka sebelum daripada masuk subuh, mungkin terbit fajar, tak dinamakan puasa syar'i lah, tak dinamakan puasa syar'i, walaupun kita tak makan dah sebelum tu. Kita contohnya, kita subuh masuk pukul 5.50 contoh, pukul 4 tu kita makan sok, kita sahur pukul 4 contohnya, pukul 4.30 ataupun 4.40 tu, lagi sejam lebih kurang nak masuk subuh, kita dah tak makan. Maka situ bukan bermulanya puasa syar'i kita, sebab puasa syar'i bermula daripada terbit fajar, iaitu masuk waktu subuh. Jadi tak boleh kata kita start puasa waktu tu. Sama juga yang bab sebelum tak ada masalah sangat, sama juga dengan kefahaman setengah daripada masyarakat kita, yang bila mana dia tak makan lagi setelah masuk waktu maghrib, dia anggap diri dia masih berpuasa, pun salah juga. Salah daripada sudut makna syar'i lah, bukan salah maksud berdosa dan sebagainya, tak. Salah daripada makna syar'i. Aku tak buka puasa ke ni, ke apa aku 8.30, pasal apa kalut atas jalan, jam lah, nego lah, macam-macam lah, aku tak buka puasa ke ni. Pukul berapa yang dia kata aku tak buka puasa itu? Pukul 8.30 nak masuk isyak lah. Sedangkan maghrib masuk ke 7.30 tadi, maghrib masuk ke 7.35 ataupun 7.20 tadi, cuma dia yang tak makan lagi. Adakah dia masih berpuasa pada ketika tu selepas daripada masuk waktu maghrib, terbenam matahari masuk maghrib, adakah dia masih orang yang puasa? Tak. Sebab puasa syar'i dah habis dengan masuknya waktu maghrib. Bila masuk waktu maghrib, maka puasa tu pun dah habis masa dia lah. Cuma kita sebagai manusia, sebagian orang yang tak makan lagi, makan bukannya wajib ketika masuk waktu maghrib tu, sunat buka puasa, sunat melakukan perkara yang membatalkan puasa, yang tak boleh dilakukan pada siangnya. Tu dia punya falsafah dia, dia punya hikmah dia. Bukan kita batalkan puasa kita dengan makan, kita istilah kita buka puasa, istilah kita buka puasa. Buka puasa tu dengan maksud kita meraikan puasa kita yang dah habis dengan sesuatu yang kita tak boleh buat semasa siangnya. Bukan maksud kita buka puasa kita dengan makan. Kalau buka puasa kita dengan makan, batal puasa tu. Bila daripada takrif ataupun daripada makna puasa, puasa tu dia bermula daripada terbit fajar masuk subuh sampai terbenam matahari masuk maghrib. Dengan maksud kata, bila masuk maghrib, otomatik puasa tu dah habis. Kalau kita makan sebelum daripada masuk maghrib, apa jadi dengan puasa kita? Batal. Tu baru nama buka puasa. Kalau kita buka sebelum, kalau kita makan sebelum daripada masuk maghrib, 2 minit ataupun 5 minit nak masuk maghrib, kita makan. Makan tu apa jadi? Tu makna buka puasa. Tu baru buka puasa yang sebenar. Maksudnya membatalkan puasa. Tak, bukan. Puasa kita dah habis. Dah habis dah. Dah sampai masa dia dah. Masuk maghrib contohnya 7.30, maka habis puasa sekat 7.30. Kita makan lepas tu. Maka makan itu ialah meraikan puasa yang telah selesai dengan perkara yang kita tidak boleh lakukan sebelumnya. Pada siang tersebut kita tak boleh lakukan. Maka sunat buka puasa dengan sesuatu lah maksudnya. Kalau dalam kitab-kitab yang lebih yang dibincangkan dalam perkara sunat ni pun, sunat iftar. Sunat iftar, apa maksud sunat iftar? Iftar dengan maksud sunat melakukan perkara yang tak boleh dilakukan ketika siang puasa tersebut. Meraikan ataupun sebagai satu tanda bahawasanya sekarang ni kita dah tidak lagi dalam keadaan berpuasa. Maka dengan makan, dengan minum, bahkan sebahagian orang dengan bersama isteri dan sebagainya. Sebab benda-benda tu semua tak boleh buat. Benda yang asalnya halal tapi tak boleh buat pada siangnya. Bukan mengumpat. Mengumpat tak boleh lah. Mengumpat, puasa tak puasa tak boleh. Jadi tak sunat buka puasa dengan mengumpat. Bukan apa nama ribah, bukan mengata ke orang ke, bukan. Hak tu puasa ke tak boleh buat. Ada ni makan, minum bersama isteri dan sebagainya,
benda yang asalnya harus tetapi tidak boleh dilakukan, dia menjadikan puasa seseorang itu terbatal bila benda dilakukan pada siangnya. Bila habis puasa, maka sunat kita melakukan benda tersebut sebagai tanda meraikan bahawasanya puasa kita dah habis, dan juga sebagai tanda bahawasanya kita tidak lagi dalam keadaan berpuasa. Itu asalnya. Jadi kita nama kita buka puasa tu bukan maksud buka puasa lah. Maksudnya meraikan puasa yang telah selesai, yang telah sempurna, dengan perkara yang asalnya tidak boleh dilakukan pada siangnya. Itu asal makna dia. Jadi salahlah dia pun sudut syar'i, bukan berdosa tak salah, maksudnya tak kena dengan makna yang sebenar. Bila kita dah maghrib dah masuk sejam dah, kita tak makan lagi, kita masih mendakwa diri kita duk puasa lagi tak? Kita bukan puasa dah habis dah puasa. Kadang-kadang toke kedai lah lalunya, dia kalau duduk masak ke orang, dia tak dan buat apa pun, minum air apa benda kurma sebiji pun tak makan, duduk kalut masak ke orang. Lepas tu dia nak berhenti nak mayang maghrib ke apa, hujung-hujung lewat-lewat tu dia kata tak buka puasa ke ni. Kita faham lah maksud dia tu, tapi bukan makna puasa yang syar'i. Bukan bermakna dia punya pahala tu lebih banyak daripada orang lain sebab dia tak buka puasa ke, tak kan, habis sama macam orang lain kan? Dia makan ke, dia tak makan ke, puasa dia tetap habis ketika mana maghrib masuk. Cumanya orang lain lebih banyak pahala pada dia sebab melakukan perkara yang sunat, iaitu iftar. Melakukan perkara yang kalau dilakukan sebelum maghrib, batal puasa. Maka sunat lakukan benda-benda yang macam tu. Dia tak buat lagi benda-benda lagu tu, dia tak dapatlah pahala sunat. Jadi pahala orang lain lebih banyak pada dia lah. Bukan dia lebih lama puasa menyebabkan dia lebih lama, dia lebih dapat banyak pahala, tak, bukanlah begitu. Baik, itu daripada sudut ta'rifnya. Jadi puasa daripada sudut syarak ialah imsak yang makhsus, menahan diri yang khusus, iaitu menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa, maka dia perkara yang khusus pada waktu yang khusus, iaitu pada terbit matahari, terbit fajar sampai terbenam matahari, pada masa yang khusus lah, pada waktu yang khusus, pada dengan niat yang khusus. Jadi imsakun makhsusun an asya'in makhsusah fi zamanin makhsusin biniyatin makhsusin. Asalnya menahan diri yang khusus daripada perkara-perkara yang khusus pada masa-masa yang khusus dengan niat yang khusus. Kita hilangkan ibham pada khusus-khusus tu dengan wak masuk makna yang sebenar lah, imsakun an jami'il muftirat, tu imsak yang maksus, an asya'in maksusah, imsakun an jami'il muftirat min tulu'il fajri ila ghurubi syamsi tu fi zamanin maksus biniyatin maksusah, dengan niat yang khusus. Niat yang khusus, maka tu makna puasa, menahan diri daripada melakukan perkara yang membatalkan puasa daripada terbit fajar sehingga terbenamnya matahari dengan niat yang khusus. Tu makna puasa. Maka puasa disyariatkan pada tahun yang kedua hijrah lah, tahun yang kedua hijrah pada bulan Syakban. Tahun kedua Nabi berada di Madinah, Nabi sempat berpuasa selama 9 kali sampai tahun yang 10. 9 kali puasa. 8 kali Nabi berpuasa, dipanggil puasa yang nawaqis. Puasa yang nawaqis maksudnya puasa yang tak cukup 30 hari, iaitu pada bulan Ramadan yang hanya 29 hari saja. Tak ada 30 Ramadan, sebaliknya lepas pada 29 Ramadan itu masuk 1 Syawal dengan nampak anak bulan dan sebagainya. Maka 8 kali daripada 9 kali Nabi puasa Ramadan tu, 8 kali puasa nawaqis, iaitu hanya puasa 29 Ramadan saja, hanya sekali saja Nabi puasa secara sempurna. Puasa secara kamil, puasa secara sempurna, iaitu 30 hari. 9 kali, 8 kali nawaqis sekali lah. Yang kamil, yang sempurna. Ini 9 lah. Hanya sekali saja Nabi puasa 30 hari. Sebab mungkin pada waktu tu berlaku ghaib, berlaku mendung yang menyebabkan tak nampak anak bulan dan sebagainya. Mungkin, ataupun memang anak bulan tak timbul lagi dan sebagainya, maka Nabi puasa penuh 30. Adapun pada selain daripada tahun itu,
sebanyak 8 kali semua tu sepanjang hidup Nabi. Nabi berpuasa hanya 29 hari saja. Hanya 29 hari. Dan itu yang ghalibnya lah. Yang ghalibnya puasa ni 29 hari je. Yang ghalibnya. Habis. Qala rahimahullahu ta'ala wa yajibu shaumu ramadana bi istikmali sya'bana 30 yawman aw bi ru'yati 'adlin al-hilalah. Masuk dalam wajib puasa Ramadan. Yang dimaksudkan dengan puasa kat sini ni secara khususnya ialah puasa Ramadan lah. Kita bersaum gini ai siyam fi siyam Ramadan. Kita bersiyam ai siyam Ramadan. Ini khususlah perbincangan secara khusus. Puasa sunat ataupun puasa wajib yang lain tu dibincangkan belakang. Puasa sunat dibincangkan belakang dan puasa wajib pun juga dibincangkan dalam fasal yang silah bab kafarah dan sebagainya. Dalam bab ni secara khususnya dalam tajuk kita ni secara khususnya ialah membincangkan bab Ramadan saja. Sebab itu merupakan makna yang ditujukan kefahamannya bila kita sebut tentang puasa. Bila sebut kita mengaji bab puasa Ramadan lah. Bab puasa lain dibincangkan secara sambil, secara tak langsung ataupun secara berasingan dengan puasa Ramadan yang kita bincangkan. Sama dengan kita ni pun. Jadi dia terus mulakan perbincangan dengan macam mana berlakunya kewajipan puasa Ramadan. Macam mana berlakunya kewajipan puasa Ramadan. Sebelum daripada kita masuk dalam itu, maka hukum puasa ni secara umum ada 4. Puasa Ramadan wajib. Selain daripada wajib, ada tak hukum yang lain bagi puasa secara umum? Ada 4. Ada puasa yang hukumnya wajib, ada puasa yang hukumnya sunat, ada puasa yang hukumnya makruh, ada puasa yang hukumnya haram. 4. Tak ada puasa yang hukumnya haram lah. Sebab puasa ialah asal bagi ibadah. Dia ialah perbuatan yang asalnya ialah ibadah. Maka dia bukan perkara yang harus lah. Ini bukan perkara yang harus yang tiba-tiba ditukarkan niat supaya jadi ibadah. Tak, dia memang perkara yang sejak asalnya disyariatkan sebagai ibadah. Maka tak ada hukum harus pada dia. Macam mayang lah. Tak ada mayang yang hukum dia harus. Maka puasa pun sama. Maka dia ada 4 hukum. Yang pertamanya wajib lah. Yang pertamanya wajib. Puasa yang wajib itu ada 6 keadaan. Ada 6 jenis puasa yang wajib. Lain daripada 6 jenis tak wajib. Yang pertamanya puasa Ramadan, macam yang kita bincang. Yang pertamanya puasa Ramadan. Yang keduanya puasa qada. Puasa qada. Qada Ramadan lah, tapi bukan dilakukan pada bulan Ramadan. Sebab kalau dilakukan pada bulan Ramadan, tak nama qada. Puasa yang dilakukan pada bulan lain, qada bagi puasa Ramadan. Maka dia juga wajib. Dia juga wajib. Yang ketiganya puasa kafarah. Puasa kafarah, puasa denda lah kalau kita kata ni. Kafarah bagi sumpah, kafarah bagi zihar, kafarah bagi apa nama bunuh, kafarah bagi jima' di bulan puasa dan sebagainya. Maka wajib puasa denda sebagai satu hukuman kafarah. Maka tu juga wajib. Puasa kafarah juga wajib. Contohnya orang yang zihar, orang yang menziharkan isteri, orang yang menyamakan zahir isteri dia, fizikal isteri dia dengan fizikal mahram bagi dirinya. Macam ibu dia ke, kakak dia ke, adik dia ke dan sebagainya. Penama hidung macam hidung mak. Zihar. Sebab zihar ialah talak yang asal dulu sebelum kedatangan Islam. Zihar ialah talak jahili. Itu salah satu cara orang Arab jahiliah mentolakkan isteri dia. Bila dia samakan bini dia dengan mak dia contohnya, atau bini dia dengan kak dia, maksudnya hang bukan lagi bini aku dah. Tu tolak yang jahiliah. Bila datang Islam, maka Islam menolak, Islam menghapuskan apa nama makna tolak tersebut. Makna tolak tersebut. Tapi mengekalkan ada konsep zihar. Konsep zihar tu ada, iaitu samalah konsep zihar ialah menyamakan fizikal isteri yang zahir, bukan perangai dah. Fizikal rambut ke, tangan ke, bentuk badan ke, cara jalan ke, cara ketawa ke, fizikal. Tak boleh. Menyamakan dengan mahram bagi si suami. Orang yang kita tak boleh nikah. Mak kita ke, tok kita ke, apa nama, kakak kita ke, adik perempuan kita ke dan sebagainya. Perangai tak apa.
kedekut sama macam mak tak apa. Perangai kedekut sama macam mak, pandai simpan barang sama macam mak tu tak apa. Sebab tu tu penama perangai. Dia bukan, dia bukan apa nama, benda badani, bukan benda yang zahiri. Tak nama ni. Kalau contohnya rambut ke, apa nama, cara berjalan ke, ataupun apa nama, apa tangan ke, jari ke, samakan dengan tu, maka dalam dalam amalan ataupun Arab jahiliah dulu ni tu merupakan talak. Sebab bila dia samakan diri bini dia dengan mak dia, maksudnya kawan tu bukan bini dia dah. Aku dah tak anggap hang sebagai bini. Tu dulu. Bila mai Islam, talak tu tak, zihar tersebut tidak lagi dianggap sebagai talak, tapi hukumnya masih ada. Konsep tu masih ada dan hukumnya masih ada. Maka tak jadilah talak. Cumanya wajib banyak kafarat. Wajib banyak kafarat. Dia haram, berdosa, dia wajib banyak kafarat. Yang nama kafarat zihar lah. Kifarat zihar dengan puasa. Salah satu cara banyak kifarat zihar, nanti ganji dalam bab zihar lah tu, dalam bab menakahat. Dan salah satunya dengan puasa. Maka puasa tu wajib lah. Sama kifarat bunuh. Kifarat bunuh, kifarat jima' pada siang hari bulan puasa. Jima' yang membatalkan puasa. Maka wajib puasa kifarat ataupun kafarah dengan bahasa yang benar. Bahasa yang tepatnya ialah kafarah. Wajib kafarah puasa 2 bulan berturut-turut tanpa selang. Bagi fa'il, bagi yang melakukan. Maf'ul tak? Bagi fa'il. Maksudnya bagi laki lah. Waliknya bagi laki lah yang fa'ilnya. Laki saja. Bini tak kena. Laki saja yang wajib puasa 2 bulan turut-turut. Tanpa ada selang. Selang kena ulang balik berdawai. Maka puasa tu namanya puasa yang wajib. Tu yang ketiga. Yang keempatnya puasa yang wajib ialah puasa pada pada masa haji ataupun umrah. Ganti daripada sembelihan fidyah. Ini kena masuk dalam bab haji. Dia ada fidyah yang wajib dibayar, sembelih lembu dan sebagainya, sembelih kambing dan sebagainya, dam ihsar dan sebagainya lah. Tak boleh, tapi tak ada, tak ada kambing, tak ada belanja dan sebagainya, maka ganti dengan puasa. Puasa 3 hari di tanah haram dan 7 hari selepas daripada balik ke negeri dia sendiri. Maka puasa tu juga dipanggil sebagai puasa yang wajib. Puasa dalam masa haji ataupun umrah di Mekah, di tanah, di tanah suci, ganti daripada sembelihan fidyah, ganti daripada sembelihan fidyah ataupun sembelihan dam. Itu dalam bab haji kita akan bincangkan. Dan yang kelima, puasa kerana istisqa, kerana minta hujan apabila diperintah oleh imam. Ni kita dah mengaji dah dalam bab solatul istisqa. Bila imam keluarkan, bila pemerintah keluarkan notis, keluarkan warta, keluarkan arahan, wajib seluruh rakyat yang mampu untuk berpuasa 3 hari sebelum kita keluar buat solat istisqa ramai-ramai di tengah padang contohnya, maka ketika tu puasa istisqa tu jadi wajib. Maka jadi puasa wajib, puasa istisqa apabila diperintahkan oleh imam. Kalau tak diperintahkan oleh imam, maka puasa jatuh hukum sunat lah. Bila tak diperintahkan oleh imam, imam tak ulangkan perintah, ataupun imam ataupun pemerintah kata siapa yang mampu berpuasa silakan berpuasa, siapa yang tak mau berpuasa pun tak ada masalah apa, cuma digalakkan, maka tak ada kewajipan lah. Jadi galakkan, hukum dia kekal sunat. Tapi kalau imam perintahkan, wajib atas semua rakyat yang beragama Islam puasa 3 hari sebelum kita melakukan solat sunat istisqa ni, maka wajib puasa. Tu yang ke-5. Dan yang ke-6 ialah yang wajib, puasa yang ke-6 ialah puasa nazar. Puasa nazar yang asalnya sunat diangkat kepada martabat wajib dengan sebab niat nazar. Dengan sebab niat nazar dan lafaz nazar. Maka ni saja puasa wajib. Puasa Ramadan 1, puasa qada Ramadan 2, puasa kafarah 3, puasa ganti fidyah ataupun dam haji ataupun pada umrah 4, puasa istisqa 5, dan puasa nazar 6. Ni dia panggil puasa yang wajib. Adapun puasa yang sunat, adapun puasa yang sunat, maka ni hukum asal bagi puasa lah. Hukum asal bagi puasa sunat. Maka puasa yang sunat terbahagi kepada 3 jenis. Puasa yang sunat terbahagi kepada 3 jenis, iaitu ada jenis puasa sunat yang berulang kerana berulang tahun. Matakarrara bitakarrari sinin. Puasa yang berulang
kerana berulang tahun. Maksudnya dia puasa tahunan. Puasa tahunan. Puasa tahunan seperti mana puasa hari Arafah, puasa Tasu'a 9 apa nama Zulhijjah, puasa Ashura, puasa Tasu'a 9 Muharram, Ashura puasa 10 Muharram, apa nama puasa 11 Muharram, puasa 6 Syawal, puasa pada bulan-bulan haram, bulan Zulkaedah, Zulhijjah, Muharram dengan Rejab tu, puasa 10 hari pertama bulan Muharram, bulan-bulan Zulhijjah dan sebagainya. Dia berulang secara tahunan, maksudnya sekali puasa tu akan berlaku sekali setiap tahun lah. Ini sunat. Maka ada puasa sunat yang dalam kategori tu, puasa-puasa sunat yang tahunan. Ada puasa sunat dalam kategori bulanan, dia berulang setiap bulan. Puasa tu setiap bulan berulang. Contohnya macam puasa apa nama, puasa Ayyamul Bid, Ayyamul Bid gitu. Ayyamul Bid. Puasa hari putih. Puasa hari putih, iaitu puasa pada setiap 13, 14 dan 15 hari bulan Qamariyah, bulan Islam. Puasa pada setiap 14, 13, 14 dan 15, 3 hari. 13, 14 dan 15 hari bulan. Dan juga ayam sud, puasa hari gelap. Puasa hari gelap, iaitu pada setiap 28, 29 dan 30 hari bulan Qamariyah. Qamariyah. Jadi ini puasa yang bulanan. Maka setiap bulan tanpa melihat kepada nama bulan, Muharram ke, Rejab ke, Syaban ke, apa ada tak kira, tanpa melihat kepada nama bulan secara khusus, setiap bulan sunat puasa 6 hari. Setiap bulan sunat puasa 6 hari, iaitu 3 hari Ayyamul Bid, ketika bulan penuh, hari cerah dia panggil, puasa hari putih 13, 14 dan 15 hari bulan, dan Ayyamul Sud juga 3 hari, iaitu 28, 29 dan 30 hari bulan setiap bulan. Kalau bulan tu tak ada 30, maka digantikan dengan 1 hari bulan, 28, 29 dan 1 hari bulan. Sebab kita berbanding dengan puasa dan berbanding dengan bulan Masihi yang ada 30, 31, 33 ni, jadi confirm 30 tu ada, sebab dia berbeza antara 30 dan 31. Bulan Qamari yang kita guna sebagai bulan Hijri ni, dia 29, 30, 29, 30, jadi yang confirm ni 29, 30 belum tentu ada. Maka kalau bulan yang tak ada 30 tu, 30 digantikan dengan 1 bulan. Jadi 28, 29 dan 30 ataupun 28, 29 dan 1 hari bulan. Tu ayam sud, puasa hari gelap. Puasa hari gelap. Tu puasa yang dipanggil puasa yang bulanan, tanpa melihat kepada bulan apa. Sebab kalau khusus kepada bulan apa tu dan bila-bila hari bulan yang lain tu, maka dia akan jadi puasa tahunan tadi ni. Dia akan jadi puasa tahunan bila mengkhususkan dengan bulan. Contohnya bulan Syawal ada 6 hari yang sunat puasa. 6 hari itu sama ada 6 hari yang kita gunakan hari yang sama macam ayam sud ataupun ayam ulbit, ataupun kita nak puasa hari lain, silakanlah. Kalau kita nak puasa dengan hari, kalau kita nak puasa 6 hari saja sebulan contohnya, maka 6 Syawal tu boleh dipuasa pada 13, 14, 15 Syawal. Kemudian 28, 29, 30 Syawal. Dapat agak 6 hari Syawal. Jadi situ dah dapat puasa bulanan dan puasa tahunan. Ataupun kita asingkan, kita puasa 2, 3, 4, 5, 6, 7 Syawal. 2, 3, 4, 5, 6, 7 Syawal, 6 hari. Kemudian 13, 14, 15 pun kita puasa juga Ayyamul Bait. Kemudian 28, 29, 30 pun kita puasa juga Ayyamul Sud. Dapat 8, dapat 12 hari puasa tu. Ikutlah, ikut suka. Ikut suka. Bila kita melihat kepada secara puasa secara bulanan, setiap bulan itu sunat puasa 6 hari selain pada Ramadan. Selain daripada Ramadan. Ramadan tak ada. Ramadan tak ada. Sebab Ramadan, semua Ramadan tu wajib. Tapi kalau kita melihat kepada bulan secara khusus, maka dia akan jadi puasa tahunan. Dan yang ketiganya puasa sunat ialah puasa sunat yang mingguan. Ma yatakarrara bitakarruril asabi'. Puasa sunat mingguan, puasa yang berulang
dengan berulangnya minggu. Dengan berulangnya minggu, iaitu Isnin dan Khamis lah. Isnin dan Khamis. Isnin dan Khamis. Dua hari puasa. Puasa Nabi lah. Puasa Nabi Muhammad. Hari Isnin kerana Nabi kata hari Isnin kerana hari baginda dilahirkan sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda berpuasa untuk mengingati ataupun mensyukuri nikmat kelahiran tu. Hari Isnin. Adapun hari Khamis kerana hari Jumaat itu ialah raya bagi muslimin. Hari Jumaat ialah raya bagi muslimin. Jadi nak raya hari Jumaat tak boleh, nak puasa hari Jumaat. Kalau melihat kepada makna raya, tak boleh puasa lah. Mana boleh puasa hari raya? Boleh puasa hari Jumaat. Bukan tak boleh. Sehari dia ada perbincangan dalam hukum makruh. Tapi boleh puasa hari Jumaat. Sebab dia bukan raya betul-betul. Tapi hari Jumaat dianggap sebagai hari raya golongan hari. Hari raya umat Islam. Jadi untuk raya, maka persediaan untuk raya tu mestilah menyucikan diri. Maka menyucikan diri itu berlaku dengan puasa pada hari Khamis. Tu hikmah, hikmah lah, bukan bukan sebab utama dah, hikmah. Hikmah kenapa di sunat puasa pada hari Khamis. Yang betulnya puasa hari Khamis sunat sebab Nabi puasa hari Khamis. Tu hukum dia, tu dalil. Bukan bukan apa nama sebab hari Jumaat tu raya maka sunat puasa hari Khamis, tu bukan, tu bukan dalil, tu bukan dalil. Tu bukan sebab dan sebagainya dah, tu hikmah saja. Dalilnya ialah Nabi puasa pada Khamis, Isnin dan Khamis. Itu dalilnya. Hikmah Nabi sebut. Pada hari Isnin Nabi sebut hikmah dia sebab baginda dilahirkan pada hari Isnin. Pada hari Khamis Nabi tak sebut. Cuma ulama ulama yang datangkan hikmah tersebut. Ulama yang buat kajian dan mengatakan mungkin ini hikmah dia. Iaitu hari Jumaat ialah hari raya bagi golongan muslimin. Hari Sabtu ialah raya bagi golongan Yahudi dan hari Ahad ialah raya bagi golongan Nasrani. Maka hari Jumaat ialah raya bagi golongan muslimin. Untuk raya Jumaat, untuk sambut Jumaat macam raya, maka sunat membersih dan menyucikan diri. Sunat membersih dan menyucikan diri. Cara pembersihan dan penyucian diri itu berlaku dengan puasa. Maka itulah hikmah sunat puasa pada hari Khamis. Itu bukan dalil. Bukan dalil. Cuma nak kita sekurang-kurangnya kita tahulah pasal apa. Kita tahulah apa hikmahnya. Gitu je lah. Habis tu puasa yang sunat. Maka seafdal afdal puasa sunat ni ialah puasa sunat yang paling afdal ialah puasa Nabi Daud. Puasa Nabi Daud, iaitu puasa sehari, buka sehari. Puasa sehari, buka sehari. Ini puasa Nabi Daud. Habis. Yang ketiganya hukum puasa ialah makruh. Yang ketiganya hukum puasa ialah makruh. Ada dua jenis puasa yang makruh. Yang pertamanya puasa pada hari raya. Yang kita sebut tadi ni. Sama ada puasa pada hari Jumaat, Sabtu ataupun Ahad secara ifradi. Secara tunggal. Puasa pada hari Jumaat sahaja ataupun puasa pada hari Sabtu sahaja ataupun puasa pada hari Ahad sahaja secara tunggal, maksudnya secara berasingan, maka hukum dia makruh. Sebab tadilah, sebab raya tadi ni, sebab melihat kepada unsur raya tadi. Tapi apabila dikembarkan, dia puasa sama ada puasa Jumaat dengan Sabtu ke, ataupun Sabtu dengan Ahad ke, ataupun Khamis dengan Jumaat ke, ataupun Ahad dengan Isnin ke, maka tak lagi makruh. Yang makruh ialah menunggalkan hanya satu hari itu saja puasa. Dia puasa hari Ahad saja, ataupun dia puasa hari Isnin saja. Ataupun dia puasa hari dia puasa hari Senin saja, dia puasa hari Jumaat saja, ataupun hari Sabtu saja, ataupun hari Ahad saja, tanpa menggabungkan dengannya. Yang pentingnya dengan dia mesti berkembar. Kalau dia puasa hari Ahad saja,
Ada kalau dia puasa hari hari Jumaat saja dan hari Ahad saja pun makruh. Sebab dia tak berkembar. Jadi kira puasa yang berasingan. Kalau nak puasa hari Jumaat contohnya kena mula dengan hari Khamis. Kena mula sebelum Jumaat Khamis, kampuh dengan Jumaat sunat. Ataupun Jumaat saja makruh, tapi kalau Jumaat kampuh dengan Sabtu tak makruh. Ni kena kembang lagu tu. Sabtu sama agaklah. Sabtu wa imma Sabtu tu digabungkan dengan Jumaat ataupun Sabtu tu digabungkan dengan Sabtu dengan Ahad. Tak makruh. Ahad pun sama. Sama ada Ahad tu digabungkan dengan Sabtu tak makruh ataupun Ahad tu digabungkan dengan Isnin tak makruh. Dia mesti dikembarkan. Dia mesti digabungkan. Sama ada digabungkan dengan hari sebelum dia ataupun digabungkan dengan hari selepas dia. Kalau tak gabung makruh. Kalau menunggalkan puasa hari Jumaat saja tanpa gabung dengan Khamis, tanpa gabung dengan Jumaat, tanpa gabung dengan Sabtu makruh. Puasa Sabtu saja tanpa gabung dengan Jumaat, tanpa gabung dengan Ahad makruh. Puasa Ahad saja tanpa gabung dengan Sabtu, tanpa gabung dengan Isnin makruh. Termasuk juga makruh ialah puasa hari Jumaat saja tak gabung dengan Khamis, tak gabung dengan Sabtu, dan puasa hari Ahad. Dan hari Khamis tak puasa, Jumaat puasa. Sabtu tak puasa, Ahad puasa makruh. Sebab masih lagi masuk dalam makna menunggalkan puasa. Menunggalkan tiga hari tersebut. Menunggalkan tiga hari yang ibarat hari raya tersebut dengan puasa secara khusus tanpa menggabungkan dengan puasa yang lain. Tanpa menggabungkan dengan puasa yang lain. Ya. Tiga hari tersebut dianggap sebagai hari raya. Jadi puasa pada hari tersebut apa nama tidak menepati makna raya lah. Tidak menepati makna raya. Tu pun secara hikmah lah. Adapun secara dalilnya ada dalil dia. Ada larangan daripada Nabi untuk mengifratkan puasa Jumaat. Ada larangan daripada mengifratkan puasa Jumaat tu ada larangannya. Bab kita cerita bab raya tak raya tu semua secara hikmah. Itu semua secara hikmah. Jumaat. Satu dan Ahad tu dikiaskan. Ya. Tu satu. Satu jenis puasa yang makruh. Yang kedua puasa yang makruh ialah puasa yang berpanjangan. Dia panggil saumuddahri. Puasa yang berterusan. Puasa setiap hari. Puasa setiap hari. Makruh. Dia tak pernah buka. Melainkan pada hari-hari yang wajib saja. Hari-hari yang tak boleh puasa saja. Maka ini dipanggil puasa ad-dahri. Puasa yang berterusan. Puasa yang puasa sepanjang masa, sepanjang zaman lah. Ad-dahri itu maksud zaman. Puasa sepanjang zaman makruh. Tapi makruh dengan kait lah. Makruh dengan sekiranya puasa tersebut melemahkan badan dia daripada mencari nafkah yang wajib atas diri dia ataupun daripada ibadah-ibadah yang lain. Kalau tak makruh, tak menjejahkan dia pun, dia boleh buat kerja lebih-lebih, dia boleh buat kerja macam orang lain ataupun dia kerja lebih rajin daripada orang lain, tak makruh lah. Tak makruh puasa setiap hari tu tak makruh. Tapi kalau dengan sebab puasa setiap hari itu menyebabkan dia tak mampu cari nafkah yang sepatutnya, dia ada tanggungjawab dia. Kalau dia tak puasa, dia boleh kerja, cari belanja yang mencukupi nafkah dia. Dengan sebab dia puasa hari-hari itu menyebabkan tenaga dia kurang untuk bekerja contohnya, menyebabkan belanja nafkah dia tak sempurna, maka hukum dia makruh. Maka hukum dia makruh. Macam tu juga dengan ibadah yang lain. Bila mana apa nama dia puasa menyebabkan mudarat atas badan dia ataupun menyebabkan dia tak boleh melakukan ibadah-ibadah dia yang dengan sempurna. Puasa menyebabkan dia tak boleh nak apa nama contohnya belajar dengan sempurna ibadahlah dan sebagainya. Maka makruh dia puasa. Tapi kalau tak menyebabkan perkara-perkara yang macam tu, maksudnya kewajipan atas diri dia yang sepatutnya dia lakukan itu tidak terjejah dengan puasa dia, satu. Dan yang kedua, tidak timbul mudarat atas badan dia, atas diri dia daripada puasa yang dia lakukan, maka tak makruh hukumnya. Tak makruh. Harus dia puasa setiap hari.
melainkan pada hari-hari yang diharamkan. Yang makruhnya bila mana memberi mudarat ataupun menjadikan ataupun menyebabkan dia mengabaikan tanggungjawab dia. Abai yang maksud tanggungjawab itu tak dapat disempurnakan dengan cara yang sepatutnya. Makruh, hukum dia makruh. Habis. Dan yang keempatnya hukum puasa ialah haram. Hukum puasa ialah haram. Haram ni juga kena tengok. Ada haram yang sah puasa, ada haram yang tak sah puasa. Ada haram yang sah puasa, ada haram yang tak sah puasa. Kalau haram itu bukan kerana diri puasa, maka dia haram serta sah. Tapi kalau haram tu kerana diri puasa, maka tu hukum dia haram serta tidak sah. Serta tidak sah. Haram serta sah ni dalam masalah, contohnya seperti mana masalah isteri yang puasa tanpa izin suami dia. Isteri yang puasa tanpa izin suami dia, puasa sunat lah. Puasa wajib tak, tak wajib minta izin. Puasa sunat. Puasa sunat. Puasa sunat Isnin Khamis ke, puasa sunat Arafah ke, puasa sunat apa nama, mingguan, bulanan ke, isinya suami dia tak izinkan dia puasa, dia tak puasa, hukum dia haram. Tapi puasa dia sah, sebab pengharaman tersebut bersangkutan dengan izin suami, bukan dengan diri puasa. Diri puasa tu bila cukup syarat dia, maka sah lah puasa tu. Tapi haram sebab dia tidak diizinkan. Pada puasa-puasa sunat ini, para isteri kena minta izin daripada suami. Sebab kalau dia puasa, menyebabkan suami tak boleh ambil manfaat atas badan isteri pada siang hari. Dan itu merupakan hak bagi suami. Dia sangkut pada hak lah, sangkut pada hak suami. Maka kalau dia nak puasa sunat, maka dia wajib minta izin daripada suami dia. Kalau suami dia tak bagi, dia tak boleh puasa sunat. Sebab tu hak bagi suami dia. Istimta' dengan badan dia tu, mengambil kelazatan ataupun bersedap-sedap dengan apa nama, mengambil kenikmatan dengan badan isteri tu merupakan hak suami yang terhalang dengan sebab dia puasa. Kita tak boleh nak kata tunggulah malam, kalut mana ada, tu hak. Tu hak. Sepatutnya suamilah yang kena tolak ansur. Bukan kita. Kita tidak sepatutnya mempertikaikan hak, tetapi sepatutnya kita pertikaikan pasal apa suami tu tak boleh sabar sampai malam. Hak ni benda yang agama bagi. Dengan tikai tu setengah-setengah. Yang jadi masalah law ni, orang setengah daripada orang kita punya masyarakat kita law ni, dia bukan pertikaikan orang, tak, dia pertikaikan hak. Awaklah bagi apa nama, awaklah apa nama, Islam bagi lelaki menikah sampai 4, satu pun tak larat jaga. Pertikai hak, pertikai hukum. Salah. Patutnya pertikai orang yang tak mampu, orang yang tak mampu menikah 4 tapi gagah nak menikah sampai 4 tu. Pertikaikan orang, jangan pertikaikan hak. Sama lah masalah ni pun. Jangan pertikaikan hak yang diberikan kepada suami, bahawasanya dia ada hak untuk mengambil kelazatan dan mengambil kenikmatan dengan badan isterinya pada ketika siang. Sebab tu bukan bulan Ramadan. Bulan Ramadan ialah dia tak ada hak tu. Tapi selain pada bulan Ramadan, dia ada hak tu. Dia nak bermanja, bermesra dengan isteri dia pada siang hari pun boleh, malam hari pun boleh, bini dia. Jadi kalau bini dia nak puasa, menyebabkan terhalang dia daripada hak, akses kepada hak tu terhalang, maka ketika tu, maka wajib dia minta izin daripada suami. Kalau suami tak izin, maka tak boleh dia puasa pada hari tu. Minta lah pula esok, apa masalahnya? Minta lah pula minggu depan, apa masalahnya? Minta lah. Yang sepatutnya dipertikaikan pasal apa lelaki tu tak bagi. Dia bukan masalah hak, masalah lelaki tu tak bagi pasal apa. Adalah sebab, kalau ada sebab yang boleh diterima, okey lah. Contohnya, isteri dia tu dah memang datang bulan, cukup-cukup 2 minggu datang bulan, 14 hari contohnya. Habis datang bulan tu nak sambung dengan puasa sunat, apa tu patutlah lelaki dia tak bagi. Itu contohnya. Habis, maka tu puasa yang haram serta sah. Sah puasa tu. Maksudnya kalau seorang kali isteri tu puasa, puasa dia terpakai. Puasa dia jadi.
Tapi hukum dia haram sebab tak dapat izin daripada suami. Maka ini dipanggil haram dengan sebab sesuatu yang di luar daripada puasa. Adapun puasa yang haram serta tidak sah, maka dia kembali kepada kembali pada kekurangan syarat yang ada dalam puasa. Contohnya dia puasa pada hari-hari yang tidak dibenarkan puasa, maka puasa itu haram serta tidak sah. Puasa itu haram serta tidak sah. Maka puasa yang haram serta tidak sah ni ada lima. Ada lima. Yang pertamanya puasa pada hari raya. Puasa pada hari raya Syawal. Pada satu Syawal. Puasa pada satu Syawal. Hukum ni haram serta tak sah. Itu yang pertama. Yang keduanya puasa pada hari raya Aidil Adha. Puasa pada hari raya Aidil Adha. Haram serta tidak sah. Yang ketiganya pada ketika hari tashrik. Tiga hari tashrik. 11, 12 dan 13. 10 hari bulan Muharram, 10 hari bulan Zulhijjah tu raya haji. Kemudian 11, 12 dan 13. Dipanggil hari tashrik. Hari yang kita dibenarkan untuk melakukan korban dalam tempoh tu. Lepas dari hari tashrik tak berlaku korban lah. Nak tunggu korban pula tahun depan lah. Kekah pun tak ada masalah, boleh buat. Kekah di luar pada musim korban boleh buat, tak ada masalah. Nak sembelih lembu makan di luar pada musim korban tak ada masalah. Tapi musim korban hanya pada hari raya haji dan juga hari tashrik, 4 hari tu je. 10 Zulhijjah sampai 13 Zulhijjah. 10 Zulhijjah tu hari raya, haram puasa, lagi tak sah. 11, 12, 13 tu bukan hari raya tapi hari tashrik. Maka hari tashrik juga tidak dibenarkan puasa kerana ada larangan khusus daripada Nabi. Haram puasa pada hari tashrik. Maka dia haram serta tidak sah. Serta tidak sah. Tu yang ketiga. Yang keempatnya puasa nisfu yang kedua bulan Syaban. Puasa nisfu yang kedua bulan Syaban, iaitu bermula daripada 16 Syaban sampai habis. Bermula daripada 16 Syaban sampai habis. Tak boleh puasa. Tapi tak boleh puasa 16 Syaban sampai habis Syaban ni, dia ada kait dia. Dia ada penjelasan dia. Dia ada huraian dia. Yang pertamanya, tak boleh itu kalau tidak disambungkan, kalau dia tidak berhubung dengan sebelum 16. Dia bulan kita, kita akan pecahkan kepada dua, bahagian pertama dengan bahagian kedua, macam puasa lah. Nisfu yang kedua Ramadan kita baca witir, kita baca kunut dalam witir. Nisfu pertama Ramadan kita tak baca kunut dalam witir, tu masalah puasa lah, tu dalam bulan puasa. Jadi kita ada nisfu yang pertama, nisfu yang kedua tu. Kita pun duk sebut nisfu Syaban dan sebagainya. Nisfu Syaban kita baca Yasin 3 kali dan sebagainya. Nisfu tu lah. Haram puasa pada nisfu yang kedua Syaban, iaitu bermula daripada 16 Syaban sampai habis Syaban. Haram itu dengan beberapa kait. Yang pertamanya haram tersebut sekiranya tidak disambung ataupun tidak dihubungkan dengan nisfu yang pertama. Kalau dihubungkan dengan nisfu yang pertama, maka tak haram. Contohnya 15 hari bulan tu dia puasa, maka dia boleh puasa 16 hari bulan. Bila dia puasa 16 hari bulan, dia boleh puasa 17 hari bulan. Bila dia puasa 17 hari bulan, dia boleh puasa 18 hari bulan. Kalau terputus, contohnya 18 hari bulan tu dia tak puasa, maka 19 hari bulan tak boleh puasa lah. Sampai habis Ramadan, sampai habis Syaban, sampai masuk Ramadan, dia tak boleh puasa dah. Satu tu yang tak boleh. Untuk membolehkan puasa nisfu yang kedua Syaban, dia kena hubungkan dengan puasa sebelum dia yang berada dalam nisfu yang pertama. Sekurang-kurangnya dia kena puasa pada 15 Syaban. Maka bila dia puasa pada 15 Syaban, dia boleh puasa 16 Syaban, masuk nisfu kedua lah ni. Bila dia puasa 16 Syaban, dia boleh puasa 17 dan seterusnya. Bila dia tak puasa, contohnya pada 20 Syaban tak puasa contohnya, maka start daripada 20 Syaban tu dia tak boleh puasa dah sampai masuk Ramadan. Satu. Yang keduanya, ini tak melibatkan hukum puasa bulanan dan puasa mingguan. Puasa bulanan dan puasa mingguan yang ada. Kalaulah dia orang yang beradat melakukan puasa bulanan dan puasa mingguan, maksudnya dia memang orang yang puasa Senin Khamis contohnya, maka dia boleh teruskan puasa Senin Khamis tu walaupun berada dalam nisfu yang kedua bulan Syaban.
ataupun dia memang orang yang puasa sebelah 13, 14, 15, tak apalah, ni semua yang pertama tak, ayamul ayamul sud 28, 29, 30 tu dia boleh puasa 28, 29, 30 bulan Syaban. Bila mana dia orang yang beradat, dia memang orang yang dah memang biasa duk puasa setiap hujung bulan 3 hari tu, setiap 3 hari hujung bulan tersebut, maka kalau dah menjadi adat dia tak ada masalah, dia dah jadi wirid dia dah. Sebahagian kitab mengatakan walaupun dia biasa buat sekali saja dah cukup seumur hidup. Benda dah boleh kata dia dah boleh kata dia biasa buat. Tapi sebahagian kitab mengatakan sekurang-kurangnya nak dikatakan wirid ni kena kena berlalu setahun. Setahun duduk mai. Sebahagian ulama kata lagu tu. Tapi sebahagian ulama tak sebab tak ada tak ada catatan khusus berkaitan dengan selama mana yang nak dikatakan wirid ni. Ialah setengah amalan, setengah amalan. Wirid itu bila dilakukan selama 40 hari jadi wirid. Setengah daripada amalan ibadah dan sebagainya, setengah boleh jadi wirid. Kadang-kadang jadi meletakkan kadar angka pada sesuatu amalan untuk dijadikannya sebagai wirid tu, dia merupakan ijtihad lah, ijtihad ulama. Sebab tu dalam masalah ni, sebagian ulama kata wirid itu dalam masalah ni walaupun dia pernah buat sekali saja. Dan sebelum Syaban dah bulan Rejab, contohnya bulan Rejab dia dah puasa ayyamus sud sekali. 28, 29, 30 Rejab dia puasa. Maka dia boleh puasa 28, 29 dan 30 Syaban sebab dia pernah buat dah puasa ayyamus sud sekali. Ataupun dia buat pada bulan lepas, pada tahun lepas, tak ada masalah apa. Tak ada masalah apa. Dia dah jadi wirid katanya. Maka apa nama ataupun itu tu ulama sebut adat lah. Itu tu ulama tak sebut wirid, dia sebut adat. Dia biasa melakukan. Dan sekurang-kurang biasa melakukan tu ialah sekali. Maksudnya dia ada pengalaman melakukannya. Habis tu yang kedua. Dan yang ketiganya berkaitan dengan puasa nisfu Syaban yang kedua ni, yang tak boleh dilakukan ialah puasa sunat. Yang tak boleh dilakukan ialah puasa sunat yang selain wirid tadi. Adapun puasa wajib macam qada, kifarat, nazar dan sebagainya, maka boleh buat. Apabila puasa tu wajib seperti mana qada, seperti mana kafarah, seperti mana nazar, maka boleh berpuasa walaupun pada nisfu yang kedua Syaban. Sebab ada qada yang masih belum selesai, sebab masih ada nazar yang perlu ditunaikan, ataupun sebab masih ada kafarah yang perlu dijalankan. Ditunaikan. Maka dia boleh puasa walaupun pada nisfu yang kedua Syaban dengan syarat. Catatan yang ketiga ni, dengan syarat mestilah dia bukan sengaja memilih masa tu. Dia bukan sengaja memilih masa tu untuk melakukan puasa-puasa yang wajib tadi. Sama ada dia tak perasan masa tu ataupun secara kebetulan kena masa tu, okey. Tapi kalau sengaja, contohnya dia ada banyak masa untuk qada, dia ada banyak masa untuk qada, macam kalunya yang masalah ni masalah orang perempuan lah. Orang perempuan yang bulan Ramadan dia tu ada puasa yang dia kena tinggal sebab main bulan dan sebagainya. Bulan Syawal dia tak qada, bulan Zulkaidah dia tak qada, bulan Zulhijjah dia tak qada, Muharram tak qada, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir, Rejab tak qada. Bulan Syaban awal tu pun tak qada. Seminggu nak raya, seminggu nak puasa, baru nak qada. Dia memang pasang niat daripada awal dah, aku nak qada lagi seminggu nak puasa, aku qada. Qada tu qada wajib. Sebab tu qada puasa Ramadan yang tinggal hari tu ni, nak jumpa Ramadan pula ni. Seminggu lagi
nak masuk Ramadan lah, nak masuk Ramadan baru pula. Kalau dia tak qada, kena fidyah. Kena fidyah tinggal pula. Tapi dia memang pasang niat daripada awal, daripada semua masa yang dia ada tu dah, aku seminggu nak qada, nak qada dan nak puasa nanti ni, aku qada lah. Baru ada feel nak puasa tu. Jadi habis puasa qada aku, sambung puasa Ramadan tadi. Tak, tak boleh. Sebab dia sengaja meletakkan puasa tersebut pada waktu yang tidak dibenarkan. Itu sengaja. Tapi kalau dia terlupa ataupun dia tak sempat, tak ada masa dan sebagainya, tak ada ruang kesempatan, time ada ruang kesempatan pun dia tak buat dengan sebab kalut dan sebagainya lah, dia tak teringat sebagainya, sampailah masuk bulan Syakban ataupun masuk tengah bulan Syakban baru teringat, baru boleh buat. Wih, nak puasa ni, aku tak qada lagi hak kereta ni, tak apa, silakan. Silakan. Tu berbeza dengan dia memang saja tunggu hujung. Yang tak bolehnya bila saja tunggu hujung. Bila saja tunggu hujung. Ataupun nazar sama agak. Dia nazar untuk puasa dengan sebab-sebab tertentu lah. Sebab sembuh daripada penyakit ke, sebab dapat rezeki ke, sebab tolak bala ke, sebab macam-macam lah. Sebab dapat berita gembira ke apa ke dan sebagainya, ikut suka lah. Dia nazar untuk puasa. Dan kebetulan berlaku pada bulan Syaban, nisfu yang kedua, tak ada masalah. Tapi kalau dia nazar untuk puasa pada bulan nisfu Syakban yang kedua tu, pada time nisfu Syakban yang kedua tu dengan sengaja, kan, aku masuk nisfu Syakban nanti ni, masuk apa nama seminggu, seminggu lagi nak raya contohnya, kan, masuk 20 Syakban nanti ni, wajib atas aku, aku nazar aku nak puasa. Aku nazar aku nak puasa. Kan. Contohnya pada hari Khamis ataupun pada hari Senin, hari Senin 20 Syakban, kebetulan lah, kebetulan 20 hari Syakban tu hari Senin, aku bernazar untuk puasa pada hari Senin 20 Syakban ni. Itu sengaja. Dia nazar benda yang asal sunat kepada wajib, baru boleh jadi nazar. Boleh jadi nazar. Ataupun benda yang harus, yang boleh jadi sunat, kemudian diangkat jadi wajib, okey lah, tak ada masalah apa. Benda yang haram tak boleh. Maka sengaja bernazar untuk berpuasa pada nisfu yang kedua Syakban tidak membolehkan dia puasa. Hukum dia haram. Hukum dia haram, tak sah. Sama macam perempuan yang sengaja melewatkan qada dan sengaja meletakkan qadanya pada nisfu yang kedua Syakban pun tak sah juga. Pun tak sah juga. Jadi kena letak bagi betul. Puasa nisfu Syakban, nisfu yang kedua Syakban, puasa sunat tak boleh, melainkan puasa wajib yang tidak disengajakan dikhususkan waktunya pada masa tu. Dia kena tag lagu tu. Jadi kita ada tiga tag yang kena faham dalam isu puasa nisfu Syakban yang kedua ni. Satu, ulama sebut dia tak boleh, dia tak boleh di ada larangan ataupun ada tegahan daripada puasa nisfu yang Syakban ni. Sebab untuk nak bagi asing antara bulan Ramadan dengan bukan Ramadan. Untuk asing antara bulan Ramadan dengan bukan Ramadan. Kita dah memang tak puasa sebelum tu. Tiba-tiba nak puasa pada nisfu yang kedua Ramadan Syakban contohnya. Padahal dah nak puasa dah dalam apa nama Ramadan tu. Jadi untuk mengasingkan ataupun untuk membezakan di antara yang mana Ramadan dengan yang bukan Ramadan, maka hukum dia tak boleh puasa Syakban. Ni yang sebutkan dalam hadis lah. Seperti mana yang disebutkan dalam hadis. Tapi asal hukum ya, seperti mana bulan-bulan yang lain, Syakban pula bulan yang boleh puasa. Maka ada tiga dobit ataupun tiga catatan yang kita kena perhati tadi. Satu, dia boleh dipuasakan, dia boleh dipuasakan puasa sunat bila mana dia berhubung dengan nisfu yang pertama, iaitu pada 15 Syakban. Boleh, sekurang-kurangnya pada 15 Syakban. Kalau 15 Syakban tu dia tak puasa, walaupun dia puasa daripada 1 Syakban sampai 14 Syakban dia puasa, 15 Syakban dia tak puasa, 16 Syakban dia tak boleh puasa. Sebab tak ada hubungan dengan nisfu yang pertama. Dia kena puasa sekurang-kurangnya pada 15 Syakban. Baru dia boleh puasa pada 16 dan seterusnya. Andai kata dalam nisfu Syakban yang kedua tu, dia tidak berpuasa, maka dia tidak lagi dibenarkan untuk sambung puasanya selepas itu sehinggalah datang Ramadan. Barulah dia boleh berulah puasa Ramadan yang wajib. Tu yang pertama yang kita kena faham.
Yang keduanya, kalaulah puasa sunat tersebut merupakan wirid ataupun adat dia, maka dia dibenarkan walaupun dalam nisfu yang kedua. Ini tak ada masalah. Sebab itu merupakan wirid dia ataupun itu merupakan adat dia. Contohnya macam puasa Isnin Khamis dia ataupun puasa pada ayam sud dia, tak ada masalah. Dua. Dan yang ketiganya, puasa yang boleh dilakukan pada nisfu yang kedua Ramadan dan nisfu yang kedua Syaban tadi ialah puasa yang wajib sahaja. Hak tak masuk tadi ni. Hak sunat tadi bolehlah kalau dia wirid dan sebagainya. Ataupun kalau dia sambung dengan nisfu yang pertama. Tu kena faham elok. Yang pertama tadi, dia mesti bersambung dengan 15 Syaban. Satu. Untuk buat puasa sunat, dia mesti sambung dengan 15 Syaban. Satu. Yang keduanya, kalaulah tak, kalaulah puasa tu puasa wirid, dia boleh buat. Walaupun tak sambung dengan 15 Syaban. Walaupun tak sambung dengan, dia memang puasa Isnin Khamis, Isnin Khamis, Isnin Khamis, Isnin Khamis, Isnin Khamis. Maka dia tak perlulah puasa 15 Syaban tu dan puasa pada hari seterusnya untuk sampai sampai kepada Isnin Khamis tu tak perlulah. Sebab Isnin Khamis tu dia di wirid dia dah. Dua, tak ada masalah. Dan yang ketiganya, boleh buat yang tak ada sebarang larangan ni ialah puasa yang wajib dalam bulan Syaban. Puasa yang wajib dalam bulan Syaban. Iaitu sama ada qada, qada Ramadan ke, ataupun nazar ke, ataupun kifarat ke. Dengan syarat puasa yang wajib itu tidak dilakukan dan ditentukan masanya pada nisfu yang kedua Syaban dengan sengaja. Maksudnya dia memang nak puasa pada masa tu. Walaupun masa lain ada, tak nak puasa pada masa tu. Itu tak boleh. Itu tak boleh. Itu yang keempat jenis puasa yang tak boleh ni. Puasa yang haram serta tidak sah. Maka lain kalau kita faham tiga kait tu, tiga point tu kalau kita faham gelok, lain daripada tiga point tersebut ialah puasa nisfu yang kedua Syaban yang haram lagi tidak sah. Kena faham tiga point tu betul. Dan yang kelimahnya ialah puasa pada hari Syak. Puasa pada hari Syak. Hari Syak ni ialah hari akhir Syaban, iaitu pada 29 Syaban ataupun 30 Syaban, tak 30 Syaban. Hari 30 Syaban yang ada desas tersus mengatakan dia ialah satu Syawal, satu Ramadan. Itu dipanggil hari Syak. Dan 29 hari bulan tu orang tengok nak bulan. 28, 29 hari bulan Syaban tu orang tengok nak bulan. Jadi, kenyataan rasmi dia mengatakan tak nampak nak bulan. Jadi orang sempurnakan bilangan Syaban tu kepada 30 hari. Kalau nampak nak bulan, esok puasa lah. Tapi sebab kenyataan rasmi yang dikeluarkan tak ada, tak nampak nak bulan, pada kebanyakan tempat tak nampak nak bulan, maka siangnya esok tu 30 Syaban lah. Cumanya ada desas-desus mengatakan ada sebahagian tempat ataupun orang yang nampak anak bulan tu. Tapi dia bukan kenyataan yang rasmi. Cuma ada desas-desus. Jadi, timbul kemungkinan hari itu tu, kenyataan rasminya mengatakan 30 Syaban, tapi ada desas-desus mengatakan itu ialah satu Ramadan. Maka tu dipanggil hari Syak. Tu dipanggil hari Syak. Kalau tak timbul cerita lagu ni, maka 30 Syaban tu bukan hari Syak. Bukan semata-mata 30 Syaban tu hari Syak, bukan. 30 Syaban yang jadi hari Syak ialah 30 Syaban yang ada desas-desus mengatakan itu ialah satu Ramadan. Itu pun nama hari Syak. Kalau sepakat semua orang, tak ada bunyi, tak ada timbul cerita, tak ada timbul kenyataan, tak ada timbul dakwaan kata hari ini hari satu Syawal. Semua orang kata hari ini 30 Syaban, itu bukan hari Syak. Itu bukan hari Syak. Kalau timbul dakwaan, timbul kenyataan, timbul desas-desus lagu tu, baru nama hari Syak. Maka pada hari Syak haram puasa. Haram serta tidak sah. Haram serta tidak sah. Sebab di situ ada ada larangan daripada Nabi SAW dan untuk mengelakkan kekeliruan. Sama ada puasa tu puasa yang wajib ataupun tidak. Puasa yang wajib ataupun tidak. Tadi tu saya suruh jawab jangan. Kalau Jabatan Agama pulang. Jabatan Agama akan pulang kerja rasmi lah esok 30 Syaban. Yang selalunya Jabatan Agama, orang yang bertanggungjawab untuk tengok anak bulan ni, dia tengok anak bulan 29 hari bulan tu,
Dia kan kata anak bulan tidak kelihatan. Jadi kalau hari tengok tu contohnya hari Isnin, Isnin malam. Hari tengok tu Isnin malam, tak nampak anak bulan, dia akan bagi tahu kata hari Rabu puasa. Dia tengok Isnin malam, Selasa tu 30 Syakban lah. Dia takkan bagi tahu kata esok 20 Syakban tak, dia akan kata Rabu kita puasa. Dan maka bila kenyataan rasmi keluar lagu tu, maka esok tu 30 Syakban lah. Ah, ha, kalau tak ada sebarang apa nama kabar-kabar angin yang mengatakan ada orang nampak enam bulan tu kah ya. Jadi bila tak ada timbul kemusykilan lagu tu, tak ada timbul syak wasangka lagu tu, maka dia bukan syak. Jadi 30 Syakban yang biasa. Kalau kita dengar ke atau kita kena check? Kita dengar. Oh, kalau tak dengar tak ada. Tak ada. Tapi bila kenyataan rasmi keluar kata kita puasa hari Rabu, maksudnya esok hari Selasa tu hari 30 Syakban, tiba-tiba ada kenyataan, tambahlah WhatsApp lah apa semua kan, ada kenyataan kata di tempat ni saya nampak anak bulan, saya duduk di bukit sekian-sekian nampak anak bulan, saya duduk tepi pantai sekian-sekian nampak anak bulan dan sebagainya, ada kenyataan yang macam tu, walaupun kenyataan rasmi dah keluar kata tak ada, tak nampak anak bulan dan sebagainya, tapi masih ada desas-desus yang macam tu, maka situ timbulnya syak. Jadi esok ni 30 Syakban ke satu Syawal, satu Ramadan. Kenyataan rasmi dah keluar dah kata esok 30 Syakban. Kemudian ada kenyataan-kenyataan yang tak rasmi mengatakan esok sepatutnya satu Ramadan. Contohnya dia kata tu. Ataupun berlaku sebab apa nama mendung. Anak bulan tak nampak sebab raim, sebab mendung. Bila mendung, walaupun anak bulan ada, tetap tak dikira satu hari bulan. Sebab syarat sabit satu hari bulan tu dengan tengok anak bulan. Jadi walaupun bulan ada, tapi sebab ditutup oleh awan, mendung, maka kita tak boleh nak sabitkan. Kalau tak ada awan tu, maka nampak bulan. Tak boleh sabit lagu tu, sebab kena tengok real, nampak anak bulan tu, baru boleh sabit esok satu hari bulan. Maka sebab berlaku tu, mungkin pada setengah tempat tak ada awan tu. Jadi kenyataan rasmi yang dikeluarkan, sebab berlaku mendung tak nampak anak bulan, maka puasa jatuh pada hari berikutnya. Maksudnya hari Rabu tu lah. Hari Rabu tu. Hari Selasa tu 30 Syakban lah. Secara automatiknya hari Selasa 30 Syakban. Pada hukum. Walaupun pada realiti sebenarnya, mungkin hari Selasa tu 1 Syakban. 1 Ramadan. Tapi pada hukum, dia tetapkan jadi 1 Ramadan tu hari Rabu. Sebab kita tak nampak berlaku, sebab berlaku apa nama mendung dan sebagainya. Dalam masa yang sama, tak menolak kemungkinan ada sebahagian orang yang berada pada sebahagian tempat yang nampak bulan tu sebab tak terlindung dengan awan dan sebagainya, dia boleh tengok. Dia nak bulan ni, orang yang menjadi falak dia tahulah apa nama, dia tak boleh tengok lama anak bulan. Perlu berada pada satu kedudukan, satu manzilah, satu kedudukan tu kena lebih duduk situ lebih daripada 4 minit kot, baru sah dicerap dengan pandangan mata. Kalau anak bulan kurang daripada 4 minit duduk di situ, maka tak nampak. Kemudian dia ada tahap kelebaran lengkungan dia, tahap jarak dia dengan bumi dan sebagainya lah. Dia kalau mengaji falak apa ni, dia sedap lah cerita pasal anak bulan ni. Lengkung tu lah, lengkungan tu dia kena ada sih dia. Kalau kecil daripada sih tu tak nampak. Tak, walaupun dia ada, tapi pandangan mata kita tak nampak. Mungkin kita nampak dengan teropong, mungkin nampak, tapi dengan pandangan mata kesat tak nampak. Ya, so pakai teropong dengan mata. Mata. Kalau yang muktamad dalam masjid Syafi'i mesti kena pakai mata. Oh, teropong tu. Yang teropong tu hanya alat untuk cari. Le ni pun orang cari dengan teropong tu, bila nampak dengan teropong tu orang akan tengok dengan pandangan mata. Kalau nampak, nampaklah. Kalau tak nampak, tak nampak. Walaupun dengan teropong nampak. Oh, kira mata. Kira dengan pandangan mata. Tapi 4 minit tengok tu. Tak, bukan 4 minit tengok tu. Untuk dicerap dengan pandangan mata, anak bulan tu perlu berada pada satu orbit kekal gitu selama 4 minit sekurang-kurangnya. Bulan kan bergerak. Jadi dia bergerak daripada satu manzilah kepada satu manzilah tu. Kalau bulan dia panggil manzilah. Satu manzilah.
dia ada masa dia daripada manzilah ni ke manzilah ni 4 minit. Kalau kurang daripada 4 minit manzilah dia tu, maksudnya laju lah daripada manzilah ni ke manzilah ni laju, tak boleh tengok sebab jarak kita dengan dia jauh. Nah, ni kena ngaji falak lah. Ngaji falak baru-baru dia bincang bab ni. Maksudnya yang kita nampak tu di 4 minit kan, kalau kurang kita tak nampak. Bukan yang kita nampak 4 minit. Tak ada bulan, 6 bulan kita nampak. Dia tu kena 4 minit duduk situ baru kita boleh tengok. Kalau kurang tu, walaupun dia ada tu, dia lalu, dia berada di orbit tu, tapi sebab dia ada di, dia berada di orbit tu kurang daripada 4 minit, kita tak nampak. Kita tak nampak. Dia tak dan kita tak dan cerak benda tu. Jika dia berada di orbit tu, dia ada dia berada di manzilah tu 5 minit ataupun 6 minit, kita nampak. Oh, kita baru dia tengok. Lebih tak apa. Lebih barulah kita boleh tengok. Yang 4 tu hak minimum. Minimum. Kan? Dia bukan masalah kita kena tengok dia 4 minit, bukan masalah tu. Pergerakan dia daripada satu orbit ke orbit tu mesti lebih panjang daripada 4 minit baru boleh tengok. Kalau dia bergerak laju bawah 4 minit tak tengok. Itu dalam nilah, dalam falak dia kata tu. Baik. Maka dalam masalah tu, hukuman rasmi kita, kenyataan rasmi daripada negara kita, negeri kita akan menyatakan bahawasanya esok tu 30 Syakban. Nanti boleh ban. Cuma sebahagian orang mungkin nampak bila ada desas-desus yang macam tu, dia akan jadi hari Syak. Bila hari Syak haram puasa. Bila hari Syak haram puasa. Maksudnya sama ada berlaku dakwaan ada orang tengok. Berlaku bahawasanya ada orang tengok ataupun yang menjadi saksi dalam mengisbatkan anak bulan tu nampak ke tidak tu merupakan saksi yang tidak cukup syarat. Dia bukan sekadar desas-desus, maksudnya orang yang tengok tu dia sendiri pi dekat qadi, dia pi sendiri kat mufti, dia naik saksi bahawasanya aku bersaksi bahawasanya aku nampak anak bulan tadi. Saksi. Cumanya dia tu orang yang tak cukup syarat sebagai saksi. Maka qadi tak boleh terima kenyataan tu sebab tak cukup syarat. Bila tak cukup syarat, qadi tak boleh terima, maka qadi kena tetap putuskan dengan keputusan yang sah, maksudnya tak ada nampak anak bulan ataupun anak bulan tu didakwa dilihat dengan saksi yang tak cukup syarat, maka tak boleh diterima penyaksian tersebut. Maka esok akan jadi 30 Syakban dan lusa baru jadi 1 Ramadan. Maka hari tu hari Syak. Jadi bukan setiap 30 Syakban tu hari Syak, bukan. 30 Syakban yang ada kemungkinan 1 Ramadan saja jadi hari Syak. Nah gitu. Maka pada hari Syak yang macam tu haram puasa serta tidak sah. Haram puasa serta tidak sah. Habis. Qala rahimahullahu ta'ala. ويجب صوم رمضان ويجب صوم رمضان باستكمال شعبان 30 يوما او برؤية عدل الهلال واذا رؤي الهلال ببلد لازم من وافق مطلعهم مطلعه. Habis. Ni cerita pasal apa nama sebab wajib puasa Ramadan. Sebab wajib puasa Ramadan. Wa yajibu saum Ramadan bi istikmali Sya'ban 30 yawman. Wajiblah oleh puasa Ramadan dengan sebab sempurna Sya'ban 30 hari. Maka bila sempurna Sya'ban 30 hari, maka esok tu dia takkan kata hari ke 31 Syakban sebab bulan Hijri tak ada 31. Maka bila bulan tu dah sempurna 30, secara automatiknya esok satu hari bulan yang baru. Maka bila sempurna 30 Syakban, maka esok tu satu Ramadan lah. Maka ni yang kita katakan kalau 29 tu tak nampak anak bulan, maka sempurnakan Syakban 30, automatik lusa akan jadi satu Syakban, satu Ramadan. Maka automatik satu Ramadan akan jadi puasa. Kan wajib puasa. Ini pada hari yang bila dilihat anak bulan tak nampak. Au bi ru'yati adlin al-hilala, ataupun dengan pandangan mata ataupun dengan ru'yah, dengan penglihatan adlin, seorang yang adil.
penglihatan seorang yang adil. Saksilah seorang saksi yang adil. Dia tengok al-hilalah, biru'yah ru'yatil hilalah, dengan melihat anak bulan. Dan dia buat penyaksianlah, dia buat penyaksian. Saksi yang adil itu iaitu saksi yang cukup syarat-syarat syahadah. Yang dikatakan adil itu ialah adli syahadah. Adil pada bab syahadah. Apa makna adil dalam bab syahadah? Saksi yang cukup syaratnya dalam bab kesaksian, dalam bab syahadah. Iaitu laki-laki merdeka, rasyid, orang cerdiklah yang berakal, za muruah, orang yang ada maruah, bukan orang yang fasik, bukan orang yang ni lah, orang yang bukan orang yang sewenang-wenangnya bernipulah. Jaga cukup panca indera, naqiqan samian, basirah, tidak melakukan dosa besar dan tidak mengekali dosa besar, tidak mengekali dosa kecil. Ini semua dalam bab syahadah lah. Antara yang paling pentingnya dia laki lah, dia laki. Kemudian dia merdeka, bukan hamba. Kemudian dia rasyid, dia baligh, bukan kanak-kanak. Kemudian dia cukup sempurna panca indera. Dia boleh bercakap, dia boleh mendengar, dia boleh melihat. Dia tidak melakukan dosa besar secara terang-terangan dan tidak mengekali dosa kecil secara terang-terangan. Ini antara syarat-syarat saksi dalam bab syahadah. Kena buka dalam bab syahadah lah. Dalam bab jenayah tu. Apa syarat-syarat jadi saksi dalam perbicaraan? Maka dalam bab saksi untuk qadi sabitkan anak bulan, ini syarat-syarat dia. Kalau qadi tu sendiri yang tengok anak bulan, cukup selesai lah. Kalau qadi ataupun mufti sendiri yang tengok anak bulan, maka tak perlukan kepada saksi ya. Tapi kalau qadi tengok tak nampak, ada orang lain yang nampak, maka orang lain tu perlu naik saksi kepada qadi. Perlu memberikan kesaksiannya kepada qadi. Dia kena dengan lafaz saksi lah, aku bersaksi bahawasanya aku tengok anak bulan. Dia kena lafaz tu ataupun seumpama lafaz tu. Ana ushidu bi anni arul hilal ataupun ra'aitul hilalah. Allah. Dia kena saksi lagu tu. Dia kena lafaz saksi yang sempurna. Aku bersaksi bahawasanya aku telah melihat anak bulan. Dengan syarat-syaratnya. Kalau cukup syarat dia, maka hakim ataupun qadi ataupun mufti terima kesaksian dia. Terima kesaksian dia, maka bolehlah diisytiharkan bahawasanya esok puasa. Jadi kalau hari tengok anak bulan tu nampak anak bulan ataupun diterima kesaksian orang yang nampak anak bulan, maka Syaban cuma 29 hari, esoknya 1 Ramadan secara rasmi. Kalau tak nampak anak bulan ataupun kesaksian orang yang tengok anak bulan tu tak dapat diterima, maka esoknya 30 Syaban, lusa baru 1 Ramadan. Ni syarat wajib puasa yang umum bagi semua orang. Bagi semua orang secara umumnya. Ni jadi wajib saum Ramadan ai ala sabilil umum, kena tak dia lagu tu ah. Wajib saum Ramadan ai ala sabilil umum. Di atas jalan umum. Jalan umum dengan maksud di atas kesemua orang yang berada di negeri tersebut. Kesemua orang yang berada di negeri tersebut. Umum dengan maksud jami'i ahli tilkal baldah. Keseluruhan orang yang berada di negeri tersebut. Itu secara umum. Ada dua cara ni. Yang tak disebutkan kat sini ialah yang ketiga lah. Yang ketiga. Apa nama? Khabar mutawatir. Khabar mutawatir. Pun boleh jadikan sebagai saksi juga. Bila ramai orang yang dakwa tengok, walaupun tak berlaku kesaksian, tapi ramai tersebut sehingga mencapai taraf mutawatir, maka wajib puasa. Wajib puasa. Bila ramai bilangan saksi yang mendakwa melihat anak bulan, masing-masing tidak mungkin sepakat untuk menipu dan sebagainya, dia mencapai ke angka mutawatir itulah. Angka ni yang diperlukan untuk mencapai tahap mutawatir.
dan melihat kepada orang yang bercakap tu sendiri siapa dia dan sebagainya, orang lain akan menyokong percakapan dia dan sebagainya, maka khabar mutawatir juga sah untuk mengisbatkan bahawasanya telah masuk satu hari bulan Ramadan pun boleh. Mu tak disebutkan kat sinilah. Itu secara umum wajib puasa Ramadan secara umum. Ada juga wajib puasa Ramadan secara khusus. Secara khusus maksudnya untuk diri dia wajib puasa. Tapi untuk orang lain tak wajib puasa. Contohnya saksi yang tengok anak bulan tadi ni yang tak cukup syarat. Dia tengok anak bulan, dia nampak anak bulan. Orang lain tak nampak, dia nampak. Tapi masalahnya tak cukup syarat dia sebagai saksi. Jadi tak diterima penyaksian dia. Adakah dia tak wajib puasa sebab hakim kata tak, esok tak boleh puasa sebab tak cukup syarat, kamu tak cukup syarat, maka puasa kita lusa baru satu Ramadan, esok bukan lagi. Kita terpaksa sempurnakan Syaban 30 hari, lusa baru puasa. Sebab kamu yang menyaksikan anak bulan ni tak cukup syarat kesaksian ke atas dia pada diri kamu. Jadi saya tak boleh terima. Orang yang tengok anak bulan tu sendiri, dia nak ikut yang sabilul umum ke tak? Tak. Dia wajib puasa. Sebab tengah nak bulan. Dia tengah nak bulan. Maka dia wajib puasa. Ya. Maka ni dipanggil ala sabilil khusus. Ya. Maka ala sabilil khusus, sama ada orang tu sendiri tengok, orang tu sendiri tengok, ataupun dengan khabaran orang yang percaya dengan kalam dia. Orang yang percaya dengan kalam. Dia punya adik-beradik dia ke, dia punya kawan rapat dia ke, walaupun kesaksian dia tak diterima, tapi ada orang-orang yang percaya dengan khabaran dia. Maka untuk orang-orang ni pun wajib puasa. Secara umum tak boleh lah. Tapi untuk orang-orang yang percaya kepada khabaran dia, wajib terima. Wajib puasa. Bila dia terima bahawasanya kawan dia tu, ataupun suami dia tu, ataupun ayah dia tu tengok dah bulan, dia percaya. Walaupun tak cukup syarat sebagai saksi untuk diangkat penglihatan dia tu sebagai sebagai satu warta rasmi, tapi untuk orang yang mempercayai diri dia, wajib puasa. Wajib puasa. Dua. Dan yang ketiganya dengan ijtihad lah. Dengan ijtihad. Dia tengok. Contoh macam di mana setengah-setengah negeri itu berlaku adat. Bila mana masuk satu Ramadan, orang-orang nyalakan lampu di menara, contohnya dulu lah. Orang nyalakan lampu di menara. Ataupun orang tembok meriam dan sebagainya. Maka dia yang contohnya berada dalam kurungan, dalam penjara dan sebagainya, hanya berpandukan kepada perkara-perkara macam tu. Selalunya kalau lampu tu menyala, maksudnya esok Ramadan lah. Dia duduk dalam penjara contohnya, tak ada orang beritahu kat dia esok Ramadan dan sebagainya. Maka dia berijtihad dengan panduan-panduan yang seumpama tu, dengan berdasarkan ijtihad dia tu, dia kata esok Ramadan, kalau lampu menara tu menyala esok Ramadan, maka dia wajib besar. Puasa dengan ijtihad. Puasa dengan ijtihad. Habis. Maka yang dalam kitab kita ni ialah wajib puasa Ramadan secara umum. Untuk perbahasan wajib puasa Ramadan secara khusus itu kena tengok kitab-kitab lain. Ini tak dibincangkan dalam kitab kita ni. Ini secara umum saja. Secara umum ada dua ni lah. Dengan sempurna 30 Syaban, ataupun dengan kesaksian orang yang melihat anak bulan dan diterima oleh qadi, diterima oleh mufti. Kemudian wa idza ru'iyal hilalu bi baladin, apabila dilihat akan anak bulan bi baladin pada satu negeri, maka orang yang berada dalam negeri itu, ahli negeri itu wajib puasalah. Lazima man wafaqa matla'hum, nescaya lazimlah oleh orang yang muafakat dengan matlaq mereka itu. Matlaq mereka itu, matlaq apa nama al-balad tu, matlaq negeri tersebut. Matlaq ni tempat terbit bulan. Tempat terbit matahari. Matahari dan bulan lah. Matlaq tempat terbit matahari. Wa muwafaqat matla'ahu, akan matla'nya matla' man wafaqar. Ada matla'nya matla' balad. Matla'nya matla' balad. Wa idza ru'iyal hilalu bi baladin, apabila dilihat akan anak bulan bi baladin, di satu negeri, lazima man wafaqa matla'uhum, nescaya lazimlah atas mereka yang muwafaqatlah oleh matla' mereka itu, man
matla'ahu akan matla'nya, matla' negeri tu. Matla' ialah tempat tempat terbit matahari negeri tersebut. Nah, ni cerita pasal falak lah. Cerita pasal hubungan falak. Maka bila satu negeri menyaksikan anak bulan, negeri yang berada di sekitarnya yang berkongsi matlaq dengan negeri tersebut wajib ikut dia puasa juga walaupun dia pun tak tengok anak bulan. Ini asal hukumnya. Ha, ini cerita buat matlaq dan sebagainya. Dia kena kembali kepada perbahasan falak. Kena mengaji ilmu falak. Kita ambil yang penting saja. Kita ambil yang penting saja. Dan apa nama, secara mudahnya, sering ringkasan daripada ilmu falaknya, secara mudahnya seperti mana kata Syekh Abdullah Abdullah bin Umar Makhramah, dia ada kitab dia Risalatun fi ikhtilafil matali' wa waqt fi ittifaqil matali' wa ikhtilafiha. Jadi risalah yang berkaitan dengan matla' ni. Ini semua cerita pasal ilmu falak lah ni. Ada risalah khusus berkaitan dengan tu dalam kitab falak yang umum pun ada cerita pasal matla' ni. Satu-satu matla' satu-satu negeri nak dikira bersamaan matlaq dengan yang lain ataupun tidak, kata Syekh Muhammad Ba Makhrumah, kata secara ringkasnya, secara umumnya, iaitu melihat kepada kadar terbenam matahari. Kalau kadar terbenam matahari antara negeri ini dengan negeri ini kurang daripada 8 darjah. 8 darjah ni darjah falaki, iaitu 8 minit. Satu darjah 60 detik, 1 minit lah. Jadi 8 darjah, 8 minit. Kalau jarak masuk matahari, terbenam matahari masuk maghrib lah, jarak masuk maghrib di antara negeri ini dengan negeri ini kurang 8 minit, satu falak, satu matlaq. Dikira satu matlaq. Kalau lebih 8 minit, matlaq yang lain-lain. Matlaq yang lain-lain. Contohnya, masuk matahari dekat negeri ini pukul 7.10 minit, contohnya. Masuk maghrib pada negeri satu lagi ni 7.15. Ni lebih daripada 8 minit lah. Maka dia bukan matlaq yang sama. Dia bukan matlaq yang sama. Baik. Tu jarak. Daripada sudut jarak lah. Sudut jarak. Maka negeri yang bersatu matlaq, negeri yang bersatu matlaq, matlaq dia sama. Maka kalau sebahagian negeri-negeri tersebut, satu negeri yang dalam matlaq yang sama mengisytiharkan bahawasanya nampak anak bulan, maka dia pun kena puasa lah hari tu. Negeri lain yang berada di sekeliling dia yang berkongsi matlaq yang sama dengan dia, walaupun mereka tak nampak anak bulan, maka mereka juga wajib puasa kerana mengikut negeri, kerana mengikut negeri yang melihat anak bulan. Pasal apa mereka wajib puasa juga? Sebab bersatu matlaq. Sebab bersatu matlaq. Ha, gitu. Nak dikira satu matlaq ataupun tidak antara negeri, antara satu negeri dengan negeri yang lain, dilihat pada kemasukan matahari dia tu. Pada maghrib dia tu mesti 8 minit ke bawah. Jarak masuk maghrib, jarak masuk matahari di antara negeri yang pertama dengan negeri yang kedua mesti kurang 8 darjah. 8 minit. Sekurang 8 darjah. Maka bila tafawut ataupun lebih kurang tu sekitar 8 minit sahaja, tak lebih daripada 8 minit, maka kedua-dua negeri tu dikira satu matlaq. Dikira satu matalik, satu matlaq. Kalau lebih daripada tu, tak kira satu matlaq. Lebih tu daripada sudut, kita tengok daripada sudut falak lah, daripada sudut terbenam matahari. Dalam nihayah, Imam Ramli sebut satu matlaq ni kadar tiga marhalah. Kalau daripada sudut jarak bumi, ukuran jarak bumi, hak tu kita kira daripada jarak pergerakan matahari. Imam Ramli dalam nihayah sebut satu matlaq bersamaan dengan tiga marhalah. Tiga marhalah. 24 farsakh. 24 farsakh. Satu marhalah 8 farsakh. Kita duk buat jamak qasar tu 2 marhalah, 16 farsakh. Ni 3 marhalah, 24 farsakh. Lebih kurang 84 batu Malaysia. Ataupun 121 kilometer. Lebih kuranglah. 121 41
82, 45, 90, 125 lebih kurang. 125, 124, 125 kilometer. Lebih kurang. Lebih kurang. Jadi kalau kita ambil dua merhalah tu 89 kilometer. Dua merhalah 89 kilometer. Jadi satu merhalah. Satu merhalah sama dengan 45 44 44.5 44 lah 44 kilometer 44 88 89 jadi 90 88 89 90 110 8-12 lebih kurang 120 124 kilometer tu lah 123-124 kilometer tu tiga merhalah lebih kurang lah. Jadi kiraan yang paling tepatnya melihat menggunakan farsah lah 24 farsah 24 farsah ataupun bersamaan dengan tiga merhalah. Jadi kiraan kilometer tu kena tengok kita pakai kilometer hak mana. Kena tengok satu farsah kita berapa kilometer, satu marhalah kita berapa kilometer. Kena tengok itu. Sebab berbezalah. Kalau kita pakai dua marhalah tu 90 kilo, maksudnya satu marhalah tu 45 kilo. Lebih kurang. Dia dalam dalam konteks negara kita, dalam konteks kita punya tanah Jawi kita ni, tanah Melayu kita ni, kata Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin Al-Azhari lah, mengaji Azhar dulu, asal orang Indonesia, lepas tu duduk di tanah Melayu kita, Pahdan Mekah, di Perak, biasa jadi mufti di Perak dan sebagainya. Syekh Jalaluddin dia panggil Syekh apa nama, Tahir Jalaluddin Al-Falaki Al-Azhari, masyhur lah zaman-zaman tu, antara orang yang dipertanggungjawabkan untuk memeriksa semula arah-arah kiblat di masjid-masjid dan surau-surau seluruh Perak dan sebagainya. Dia orang yang bertanggungjawab untuk perbetulkan balik surau apa nama arah kiblat, surau dan masjid pada negeri Perak. Dan kebanyakan empat lah, dia ada risalah dia sendiri, dia buat kitab dia sendiri dan sebagainya. Masyhur lah bagi bagi orang yang dalam pengajian mufalak ni, Syekh Muhammad Tahir Jalaluddin antara orang yang nama besar lah. Dia pernah keluarkan kenyataan bahawasanya daripada Singapura sampai ke Bangkok, termasuk kita lah, daripada Singapura sampai ke Bangkok satu matlam. Jadi kalau kita dakwa, kalau kita sabit penyaksian bahawasanya kita tengok anak bulan, maka orang Singapura wajib puasa. Kalau sama juga sebaliknya pun, kalau depa dakwa kata nampak anak bulan esok Ramadan, kita pun kena ikut depa. Sebab kata beliau daripada Singapura sampai ke Bangkok itu satu matlam. Maka hukum yang sama. Jadi tak timbul lah isu pasal apa kita tak ikut anak Saudi puasa, pasal apa kita tak Mesir tak ikut Mesir puasa. Mesir puasa awal sehari ke, dan Saudi tak raya lagi ke apa, tak lah. Matlam lain. Matlam lain hukum tak sama. Tapi kalau matlam sama hukum lain, ha, tu masalah. Tu baru masalah. Matlam sama hukum lain tu masalah. Ada benda yang tak betul dekat itu. Sebab sepatutnya kalau matlam sama hukum sama. Hukum sama. Tambah-tambah dalam bab puasa ni, kalau negeri yang bersamaan matlam itu mendakwa ataupun mengisbatkan bahawasanya telah sabit anak bulan di sisi mereka dan esok merupakan satu Ramadan, negeri lain yang berkongsi matlam yang sama dengan negeri tersebut walaupun tidak melihat anak bulan, walaupun tak nampak anak bulan, wajib puasa sama. Wajib puasa sama. Jadi tengok di situ. Maka bila berbeza matlam, last bila berbeza matlam, maka ni masalah yang selalu timbul. Macam mana bila mana kita bermula dengan puasa pada satu negeri, kemudian kita bermusafir lah ni dengan teman dan sebagainya, sampai negeri tu yang tak puasa lagi sebab matlam dia lain-lain.
ataupun sebaliknya, kita tak bawa seorang. Tapi bila sampai bila touchdown di di airport sana, orang sana semua puasa. Ini semua berlaku sebab bersalahan matlaq lah. Matlaq lain-lain. Jadi ada hari yang sama, ada setengah negeri puasa, ada setengah negeri tak puasa lagi. Masalah puasa dengan masalah raya sama lah. Seorang musafir daripada negeri ini pada akhir bulan Syakban contohnya. 30 Syakban. 30 Syakban. Dia tak puasa lah. Hari 30 Syakban tu, dia musafir naik ke terbang, turun di sana, hari yang sama juga. Tapi bila dia turun di sana, orang negeri itu semua puasa. Sebab pada mereka, hari itu ialah satu Ramadan. Jadi, dia tak puasa, dia daripada negeri yang tak puasa, sampai ke sana dalam masa 5 jam ataupun 6 jam contohnya, hari yang sama, orang sana semua puasa. Apa hukum dia? Ataupun terbalik. Dia daripada negeri orang yang puasa, sampai di sana, orang tak puasa. Apa hukum dia? Maka kalau kalau ni ni masalah antara Syaban dengan Ramadan ni, antara Syawal dengan Ramadan tak lagi. Ni masalah di antara Syaban dengan Ramadan. Dia tak puasa sebab dalam Syaban bermusafir sampai ke negeri lain pada hari yang sama. Tapi pada negeri tersebut itu ialah satu Ramadan. Maka orang puasa, dia tak puasa. Ataupun terbalik. Dia daripada negeri yang yang mengisbatkan satu Ramadan pada hari tersebut, dia musafir sampai ke negeri lain pada hari yang sama, pada negeri tersebut hari itu bukan satu Ramadan, sebaliknya 30 Syakban. Jadi dia puasa, orang lain tak puasa, hukum dia. Ini pada satu masalah. Maka dalam masalah tu, bila mana dia sampai ke negeri yang mana dia tak puasa, orang puasa, dia tak puasa, orang puasa, maka dia wajib puasa. Maka dia wajib puasa. Satu masalah. Bila mana dia tak puasa, orang puasa, dia wajib puasa. Dia daripada kita contohnya, tempat kita tak puasa lagi 30 Syakban. Sampai di Mekah contohnya, dalam dalam masa beberapa jam, hari yang sama, masih lagi hari yang sama contohnya, orang Mekah dah puasa, maka kita wajib puasa. Nak puasa macam mana? Kita dah makan tahu terbang dan sebagainya, wajib imsak. Wajib menahan diri daripada melakukan perkara yang boleh membatalkan puasa kalau kita puasa. Kita dah tak ada puasa dah dulu sebab kita tak ada niat puasa dan sebagainya. Dan puasa Ramadan dia kena memalamkan niat dan sebagainya. Yang wajib kita buat ialah imsak. Kita tak boleh makan depan dia. Depan dia tak boleh makan, belakang dia tak boleh makan. Wajib imsak. Wajib menahan diri juga macam orang yang puasa juga. Tu bila mana kita orang yang tak puasa, pi ke negeri orang yang puasa. Sebaliknya, kalau kita orang yang puasa, pi negeri ke orang yang tak puasa. Kita orang yang puasa, pi kepada negeri orang yang tak puasa, maka khilaf di antara Imam Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Imam Ibn Hajar kata, tak boleh buka puasa. Tak boleh buka puasa. Kena teruskan puasa kita. Imam Ramli kata, boleh buka. Boleh buka puasa. Dan kita kita bermusafir dalam keadaan kita berpuasa. Pi negeri orang yang tak puasa, orang yang tak puasa lagi. Maka khilaf di antara Imam Ibn Hajar dengan Imam Ramli. Imam Ibn Hajar kata tak boleh buka puasa. Sebab puasa kita tu puasa satu Ramadan. Maka tak boleh dibuka. Puasa kita ialah puasa satu Ramadan. Dan lagi pula kita yakin bahawasanya satu Ramadan dah berlaku, sama ada dengan sempurna 30 Syakban tempat kita ataupun dengan melihat anak bulan. Jadi puasa kita bermula dengan sesuatu yang yakin. Jadi memang kita yakin dah satu Ramadan dah masuk, kita puasa Ramadan. Maka puasa tu puasa yang wajib. Bila puasa yang wajib, haram dibuka, tak boleh buka. Sisi Imam Ibn Hajar. Di sisi Imam Ramli kata tak boleh buka, harus buka. Melihat kepada keadaan negeri itu yang masih lagi belum satu Ramadan. Melihat dengan itu. Tu satu masalah. Masalah di antara Syakban dengan Ramadan. Masalah yang kedua, masalah Ramadan dengan Syawal. Masalah yang kedua ialah masalah Ramadan dengan Syawal. Kita puasa 30 Ramadan contohnya. 30 Ramadan contohnya, kita puasa 30 Ramadan. Kemudian musafir turun ke negeri yang baru tu, orang duk raya satu Syawal. Jadi di antara 30 Ramadan dengan satu Syawal pula. Tadi ni di antara 30 Syakban dengan satu Ramadan.
Tak masalah ni, dia antara 30 Ramadan. Bukan 29, tak 30 Ramadan dengan 1 Syawal. 30 Ramadan ke 1 Syawal hari tu. Kita, puas kita, kita puasa contohnya. Esok nak raya lah bagi kita ni. Kita puasa. Daripada kita di Mesir ke, kita di mana ke, tengah puasa. Kira sampai-sampai mai tu, konon-konon raya lah. Konon-konon malam tu, esok tu raya. Konon-kononnya. Sampai-sampai mai tengah orang raya lah. Hari yang sama. Kita keluar hari Sabtu contohnya, sampai sini pun hari Sabtu juga. Bukan hari Ahad, hari Sabtu juga. Hari Sabtu tu rupanya orang nak raya dah, tak puasa pun. Ataupun terbalik. Kita dah raya Sabtu tu raya. Sampai sini tengok orang nak puasa lagi. Esok baru orang raya. Esok baru orang raya. Jadi gitu. Maka dalam kedua-dua keadaan tu, sama ada kita puasa depa raya ataupun kita raya depa puasa, dalam kedua-dua keadaan tu wajib mengikut keadaan negeri yang kita sampai. Wajib ikut. Atas qaul yang asah. Wajib ikut negeri yang kita sampai tu. Kalau negeri yang kita sampai tu tengah duk puasa, kita wajib puasa. Puasa dengan maksud kita wajib imsak. Kita dah tak boleh makan, minum dan sebagainya. Depan depa pun tak boleh, belakang depa pun tak boleh. Wajib imsak, wajib menahan diri sebab kita dah jadi sebahagian daripada depa. Macam tu juga kalau kita duk puasa, orang duk raya sama juga. Wajib buka puasa. Wajib buka puasa. Kita tak boleh raya sebab hari itu di sisi dia pun satu Syawal. Satu Syawal. Maka kita tak boleh kata kita masih lagi 30 Ramadan. Tak lah. Kita duduk negeri yang satu Syawal. Wajib buka puasa. Gitu. Maka dia berbeza dengan masalah 30 Syakban dengan satu Ramadan tadi. Dia beza sikit masalah tu. Masalah 30 Ramadan dengan 1 Syawal, khilaf di antara 30 Ramadan dengan 1 Syawal ni, wajib ikut negeri yang kita sedang berada. Wajib ikut negeri yang kita sedang berada. Kalau negeri yang kita berada tu puasa, puasalah kita. Kalau negeri yang kita berada tu raya, rayalah kita. Habis. Kemudian kata wali sihhatis saumi syurutun, wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Allah Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli afdhal as-salati ala as'adil makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Sallim adada ma'lumatika wa midada kalimatika kullama dhakaraka adh-dhakiruna wa ghafala 'an dhikrika al-ghafilun. Allahumma salli afdhal as-salati ala as'adil makhluqatika sayyidina Muhammadin wa ala آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون اللهم صل أفضل الصلاة على أسعد المخلوقات كسيدنا محمد وعلى آله وصحبه سلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكرك الذاكرون وغفل عن ذكرك الغافلون صلى الله وسلم عليه وعلى آله والحمد لله رب العالمين.